Bangat tau cok, saya yang waske. Politik sekitar Raja Perempuan Bainun. Maklumat kedua-dua jenazah semalam telah selamat pengecaman dan juga dibuat postmortem. Hari ini Puan Menteri akan ambil pengecaman oleh pihak bangsa lelaki itu tadi cam oleh isteri, dan pihak perempuan itu dicam oleh adik sendiri. Dan maklumat kedua-duanya daripada Kuala Lumpur, lelaki merupakan pegawai di satu syarikat sales gas oil company, yang wanita ini juga merupakan ejen hartanah berikut perempuan yang dapat dikongsi. So, kita klasifikasi kes ini sebagai mati mengejut, sudden death. Dan untuk makluman daripada postmortem itu, memang dibilah kebanyakan kecederaan berpunca daripada terimpak dengan dinding tembok dan juga dengan tanah, menyebabkan bodi itu mengalami kecederaan. So, itu saja daripada saya. Terima kasih. Family akan ditutup? Hari ini semua akan ditutup. So, pagi ni yang lelaki ni tak ditutup oleh isteri dia. So, mungkin dalam pukul 11.